Pasukan polis Marin Labuan berjaya menggagalkan cubaan menyeludup keluar ayam sabung daripada Labuan ke Limbang, Sarawak bernilai RM28,000. Komander Pasukan Polis Marin Wilayah 4 Sabah, ACP Muhammad Pajri Ali berkata, hasil pemeriksaan pada 11.45 pagi semalam, terdapat sebuah feri penumpang di perairan Labuan yang menuju ke Limbang. Pihaknya menjumpai 3 ekor ayam jantan dan seekor ayam betina jenis sabung yang diletakkan di dalam kotak. Ayam sabung tersebut diserahkan kepada Jabatan Perkhidmatan Veterina untuk tindakan lanjut dan kes disiasat di bawah Seksyen 53 Kurungan 1 Ordinan Haiwan Negeri Sabah 1962.